bukan ke tak boleh masuk kita menyumbang pada Israel. Saya setuju dengan fatwa Dr. Soekardawi tadi, saya setuju. Tapi saya nak bagi tahu, yang nak pakai fatwa ni kalau dia memang betul-betul solid, dia tak pakai barang-barang yang mengimpak untuk Israel. Ini mengapa kita masuk Baitul Maqdis? Tangan perang Stabat. Mana boleh masuk Baitul Maqdis? Tangan mokok. Bang, mokok tu bang, dia menyumbang pada bisnes di Amerika yang dikuasai oleh Yahudi. Tuan kata tak? Indirect way. Lepas tu bawa tenang. Daripada bodoh, cross apa nama Hussein punya jambatan sampai ke border Israel lebih kurang dalam 20 minit. Tuan-tuan, ni kita cerita zaman sekarang. Cross border, kalau tak ada masalah terus lepas 10 minit. Bas tunggu sebelah sana 45 minit tuan-tuan sampai di Areha Jericho. 40 minit. Tuan-tuan sampai Jericho, dihidangkan makan buffet. Tuan-tuan pun terperanjat, ya Allah, sedapnya makanan kat Palestin. Ingat kot dia perang, makanan tak ada. Kita dah ingat makan buah zaitun je. Zaitun kurma. Tak, sekali tuan-tuan pergi, tuan-tuan tengok. Tafadhal. Ada kullu. Kita tengok menu. Ay, banyaknya makanan. Lagi banyak pada makan kat Mekah. Mekah tak makan mewah macam tu. Situ lagi mewah. Daripada Jericho pergi ke Baitul Maqdis lebih kurang dalam 40 minit juga lah, lebih kurang. Sampai berapa jam? Kita bukan naik buruk, tuan-tuan. Bukan naik buruk tu, naik kapal terbang. Buruk sejauh mata memandang, ni naik kapal terbang. Berapa jam? 4 jam, 5 jam sampai. Ada orang diproses ikut akal, tuan-tuan. Boleh zaman sekarang. Betul tak? Saya nak bagi tahu tuan-tuan, ni termasuk yang ni yang sedang menonton, yang live. Dia biasa kat TV kan bercakap dengan kamera. Tuan-tuan ingat seronok sangat ceramah kat TV tu. Macam orang gila bercakap dulu tak? Betul. Tuan-tuan seronok lah menengok. Alah seronok lah, seronoknya tengok. Cakap dengan kamera tu tak? Ini dia okey lagi, juru kamera dengar lagi. Pasal dia tengok line dia kena putung. Bil tak payok. Jam-jam tu Selcom putung. Ini dalam tu tuan-tuan, kamera dia set kamera. Kameramen semua cabut. Dia tinggal betul-betul kamera je. Cakap dengan kamera. Berbual dengan kamera. Apa khabar semua, sihat? Kamera tu. Angguk tidak, geling pun tidak. Yang dekat luar, ni kat rumah menengok, seronok lah. Dia tak tahu kita ceramah tu. Kadang tengok, tidur. Kita tengah ceramah tu, celaka, tidur. Dengar lah apa salahnya. Nak cerita tu tuan-tuan. Lepas tu pesankan tuan-tuan, Isra' Mi'raj bukan disuruh proses dengan akal. Bukan saya kata dia tidak boleh, saya kata jangan proses. Maksudnya apa? Memang ujian Isra' Mi'raj adalah ujian sini, iman. Sebab itu nak mengajar kita ni yang kita kait tadi, soal dalam agama bukan semua tuan-tuan kena proses dengan akal. No, agama bukan semua tuan-tuan kena proses dengan akal. Ada sebahagian yang tuan-tuan kena terima tanda keimanan kita. Boleh faham tuan-tuan? Tuan-tuan ni faham ke tidak? Lebih-lebih lagi zaman ni. Sebab itu tuan-tuan saya kata tadi, Isra' Mi'raj dia sangat meaningful. Lebih-lebih lagi zaman ni, hari-hari lah Ustaz macam Isra' Mi'raj, dia faham sikit masing-masing. Supaya tuan-tuan hari ni, saya nak kata apa tuan-tuan? Saya nak sebut, bila Nabi SAW kata, kak, oh kak, bila Nabi SAW kata, aku tinggalkan dua perkara ini, Quran dan Sunnah, kalau kau ikut, kau takkan sesat. Tuan-tuan nak proses dengan apa? Sesat benda. Sekarang zaman canggih tuan-tuan. Apa alamat sini tuan? Ini alamat sini. Ialah Pasir Gudang, saya pun tahu. Tak ni. Apa? Nusa Damai. You will arrive 1 hour 45 minutes. Start. Go straight. After 200 meters, turn left.
Turn left. Rupa dah salah masuk. Turn left, turn left, turn left, turn left. Dia suruh keluar balik. Nak sesat apa hari ni? Sesat apa, bang? Kita nak sesat apa? Tak, kita akan sesat dalam kehidupan kita, tuan-tuan. Tuan-tuan, proses Quran, proses hadis dengan akal, tuan-tuan tak nampak apa-apa. Sebab itu tuan-tuan tak kisah. Yang kita sibuk anak kita, berapa A, berapa A, berapa A. Ada mak budak, oh kak, dengar ni. Ada mak budak, bila anak, ya Allah Rabbi, anak dapat nombor 22. Periksa hujung tahun, 22. Ambil report card, senyum sampai sini, 22. Orang tanya, hai kak, sengih-sengih ni, anak terbaik ke? Tak ada kerja ni. Dah tu, nombor 22. Hati-hati, 22 sengih bukan main lagi. Anak saya tak pernah dapat nombor yang macam gini. Daripada darjah 1, nombor last berapa? Itulah nombor dia. Inilah masuk darjah 4, dapat nombor 22. Saya ingat saya nak buat kenduri doa selamat. Punya kak nak sebut mak hari ni. Pergi jumpa dengan cikgu. Hari terbuka kan? Cikgu pun, apa kak sengih-sengih ni? Cikgu dah kenal dah pasal nombor anak dia nombor last je. Sengih-sengih. Hai kak, seronok-senok ni kenapa? Dia kata, cikgu, ya Allah, saya nak ucap terima kasih. Ingat nak peluk cikgu. Hai, bawa tenang kak, lelaki ni. Dia kata, ustaz, cikgu, saya tak pernah nak saya dapat nombor macam ni. Daripada darjah 1, kalau 44 budak, dia nombor 44. Kalau darjah 2, budak berkurang 35, dia nombor 35. Inilah kali pertama cikgu, sejarah dia sampai darjah 4. Sejarah dia, belajar sampai darjah 4, dapat nombor 22. Saya syukur cikgu. Tak gini makcik, kak, cikgu, ya Allah, saya tak tahu nak cakap apa cikgu, saya ucap terima kasih. Tak kak, tenang, saya bagi terang dulu cikgu. Dia begini kak, kelas kita ni murid ada semuanya 39. Masa periksa tu seminggu sebelum periksa, budak-budak ni semua keracunan. 22 budak je ambil periksa kak. Jadi anak kak ni memang nombor last juga. Peras dia balik, tuan-tuan. Tak guna. Kau ni memang keturunan nombor last, kata dia. Kak. Oh, kak. Kak. Jangan kita risaukan yang itu. Memang kita nak yang terbaik, tuan-tuan. Orang Islam biar yang terbaik. Tapi, kak, sedihlah kalau anak kita hanya dapat 2 waktu saja satu hari. Sedihlah, kak, kalau anak kita hanya kenal 2 waktu saja sehari. Itu pun zuhur dan asar sebab baca tak dengar. Maghrib, subuh, isyak, semua dengar baca. Jadi dia baca kuat. Jadi dia tak berapa nak sembahyang, takut nanti tahu dia tak tahu baca. Jadi zuhur dengan asar tu yang dikenal betul, dia diam je dia. Rupa dia tak baca apa-apa, tuan-tuan. Kak, ini zaman ni. Kalau kita nilai hari ni dengan akal, akal ni tuan-tuan kemanusiaan kita lah. Kita tak ada jauh beza dengan kambing. Tuan-tuan tahu kambing tak? Tuan-tuan ni faham ke tidak ni? Tuan-tuan lapor juga dah ke? Dah sungguh tuan-tuan, kalau lapor kita berhenti sama-sama. Kita sambung lepas makan tak? Tak ada harapan. Datang balik tak Ustaz agak-agak? Tak ada. Imam pun tak sampai. Imam tak sampai. Tuan-tuan, hari ni kalau kehidupan kita proses dengan akal, dengan kemanusiaan kita, kita tak ada jauh beza dengan kambing. Tuan-tuan faham ke tidak? Faham terus. Macam mana saya tak terang lagi, tuan-tuan faham dah. Kan beza kita dengan kambing. Tapi tuan-tuan, kambing menilai kehidupan dengan kekambingan dia. Betul? Betul ke tidak? Tuan-tuan, tuan-tuan ambil sebonet selori, selori apa benda panggil makanan dia, rumput. Ya Allah Rabbi, maksimum laparnya ni. Tuan-tuan ambil selori rumput, kemudian tuan-tuan bawa segenggam sebeginilah
sebegini emas, kambing pilih yang mana? Oh kak, jangan jawab dulu. Kak, kambing pilih yang mana? Yang begini, yang sikit je ni, sikit je begini je. Emas. 9999 96. Bukan ada 999 ke? Ah, 999. 9. Antamlah tuan-tuan. Tu. Kak, kita bawa selori rumput. Kambing ambil yang mana? Yang ini atau rumput? Betul? Kenapa? Kenapa? Tuan-tuan jangan risau duduk depan ni. Saya tanya tu, itu method ceramah je. Bukan suruh tuan-tuan jawab. Jangan tuan-tuan tunduk pula, tunduk. Ustaz ni tanya aku pula. Itu method ceramah, mak. Kadang-kadang ceramah dan kadang-kadang kita tanya-tanya. Kan? Tuan-tuan tak payah jawab. Lain kali kalau ada ustaz-ustaz yang ceramah bentuknya begitu, tuan-tuan dengar je, dengar. Abang, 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 kenapa, kenapa? Tengok je dia, tengok je, tengok. Sebab itu method penyampaian dia panggil. Dia kaedah interaksi. Tapi dia tak nak jawapan pun. Dia tak nak jawapan. Tuan-tuan diam je, buat tahu. Lantak engkau lah, engkau yang ceramah. Sebab kambing menilai kehidupan dia dengan sifat kekambingan dia. Jadi dia kata, ini rumput, kalau aku dapat duduk atas dia, aku makan tak payah bangun. Begitu je, pukul keliling. Betul? Sedangkan tuan-tuan, kalau sebanyak ini emas tadi dibawa ke kedai emas, dijual, berapa banyak rumput boleh dapat? Kalau kambing tadi cerdik sikit, sikit cerdik. Kalau kambing tadi kak, dia sikit cerdik, dia berfikir dengan keimanan dia. Tuan-tuan, tuan-tuan faham betul-betul analogi saya ni tuan-tuan. Mengarut satu kambing beriman pula. Saya pula mengarut. Tuan-tuan yang tak dengar betul tak mengarut. Saya nak kata, kalau kambing tu cerdik, tapi kambing memang macam itu sebab dia binatang. Dia hanya berfikir dengan sifat kebinatangan dia. Tuan-tuan, dia rugi. Sedangkan emas yang sebanyak itu, dia akan dapat lebih banyak lagi rumput. Mungkin kontena, mungkin kapal rumput yang datang. Cruise, cruise. Rumput naik cruise tuan-tuan. Menung kambing tengok. Untungnya aku beriman, kata kambing itu. Pasal dia tahu ni, yang walaupun sebanyak ni, tapi nilai, tapi manusia tengok sama. Betul. Habis. Habis dah. Dah faham dah analogi itu, baliklah tu.